Jika semalam suasana Mini Dhaka bertukar suram selepas digempur pihak berkuasa 3 hari lalu, tinjauan hari ini ke lokasi itu mendapati ada seperkara yang mencacatkan pemandangan, iaitu terdapat warga asing mengambil kesempatan mengemis direkam lensa kamera kami. Kami turun ke lokasi selepas mendapat maklumat daripada orang awam mengenai aktiviti si pengemis warga asing sekitar Mini Dhaka ini. Beberapa pemandu teksi yang ditemui mendakwa kebiasaannya ramai pengemis warga asing merayau di kawasan ini pada hari bukan hujung minggu dan ketika tiada kelibat pihak berkuasa. Kira-kira 4 jam menunggu, akhirnya seorang pengemis warga asing muncul. Jika dilihat secara kasar, kelihatan seperti orang biasa. Berpakaian serba hitam serta membawa beg untuk mengumpul hasil kutipan, mangsanya warga tempatan atau pelancong luar yang bersiar-siar. Hampir setengah jam mengikut harinya, sudah lebih 10 orang ditagihnya wang. Dari perhentian teksi Lembah Pudu sehingga ke kawasan perniagaan berhampiran, si pengemis ini terus mencari mangsa. Peniaga tempatan mendakwa aktiviti mengemis lebih rancak pada sebelah petang, lebih-lebih lagi apabila tiada anggota penguat kuasa. Ada yang membawa anak kecil semata-mata untuk meraih simpati. Cukup RM1 seorang dengan sasaran lebih 100 orang sudah cukup lumayan baginya. Sementara itu, lensa kamera kami kemudian terarah kepada anggota pengat kuasa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL yang sedang menjalankan bancian terhadap peniaga warga asing. Difahamkan bancian itu susulan arahan Menteri di Jawatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa yang mahu DBKL untuk melakukan tinjauan dan pemantauan berkala terhadap premis perniagaan di sekitar ibu negara. Tindakan berkenaan bagi memastikan isu seperti penyewaan lesen perniagaan kepada warga asing tanpa dokumen yang sah dan pengambilan pekerja dalam kalangan parti dapat dibanteras baiknya.